Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ridwan bin Zainal. Nombor kad belajar 2018437034 dari kumpulan KPE 13401. Pada 24 November 2020 yang lalu, Sir Ahmad Faizal telah menunjukkan dua tayangan video yang bertajuk Jubli Emas Rukun Negara dan Malaysia Prihatin hashtag Kita Mesti Menang. Ideologi Rukun Negara telah dibentuk pada 31 Ogos 1970 berikutan peristiwa 13 Mei 1969. Kunci kepada keharmonian dan perpaduan kaum terkandung di dalam prinsip Rukun Negara bagi memastikan kestabilan dan keamanan rakyat Malaysia pada masa akan datang. Prinsip-prinsip tersebut ialah kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Berikutan pandemik COVID-19, Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan pada 16 Mac 2020 bagi memendung penularan COVID-19 ini dari terus merangkut nyawa rakyat Malaysia. Oleh itu, marilah kita sebagai rakyat Malaysia yang berbilang bangsa dan kaum bersatu padu berganding bahu bagi memutuskan rantaian COVID-19 ini dari terus merangkut nyawa. Marilah kita bersama-sama menjaga penjarakan sosial, kurangkan pergerakan, memakai pelitup muka dan juga memakai hand sanitizer. InsyaAllah, kita dapat memendung penularan COVID-19 ini dari terus merangkut nyawa rakyat Malaysia. Hashtag Kita Mesti Menang.